Lembaga di Singapura kembali tutup dijelaskan beberapa landasan modern yang terlibat termasuk stesen Raja Julan dan juga laluan daripada stesen Grand Central ke stesen Medan Tuan Ku. Dan Rapid Rail pada petang tadi dalam kenyataan menjelaskan bahawa penutupan ketiga-tiga stesen berkenaan buat sementara waktu bagi lebih ruang kepada proses pembersihan dan juga bantu yang boleh pihak berkuasa. Dan juga Rapid Rail juga menekan bahawa satu perkhidmatan bas bandara akan dan juga telah dibuka kepada penumpang-penumpang yang terjejas untuk sampai ke destinasi masing-masing. Juga aturan trafik di sekitar Kuala Lumpur juga dilaporkan sesak dan penutupan jalan ini. Itu berkenaan dengan situasi semasa dan aliran pengangkutan di kawasan ini. Dan masa yang sama juga, punca siasatan masih lagi belum disahkan oleh pihak bomba pada ketika ini. Namun sebentar tadi kurang dalam jam 5. CBD tu, yes, boleh. You can say. DVD. Chitra call. Wow, it's not here. Okay, it's DVD. Come on over there. Go away, Dr. Minister. What? It's son. After Mary. It's DVD. Go away. As a child, Mary man. DVD. Here. DVD. Okay. Chinese demon. It got us. Okay. Alright. Why you chewy? You better start toilet. DVD.